Hai dan Assalamualaikum, selamat datang ke channel dari Terdapat. Hari ini kita akan unboxing dan first impression tentang Poco X3 Pro ini. Okey, variant yang aku ambil adalah 6GB RAM dan 128GB storan dalaman. Alright, sekarang ni kita akan unbox. Bukan saja hampa akan dapat satu nota daripada Poco, bukan lagi ada satu kotak kecil, ada SIM injector, stiker Poco, dia bagi banyak lah, sesuai lah kalau hampa nak timpik kat mana-mana sajalah. Lepas tu ada user guide, warranty card dan clear case. Kita ambil dulu. Alright, aku akan baca sekilas lalu je lah. Snapdragon 870, 128Hz, 6.67 FSD+, IPS LCD dengan Corning Gorilla Glass 6. Storannya memakai UFS 3.1 storage dan bateri sebesar 5160 mAh dengan teknologi liquid cool teknologi 1.0 plus. Okey, buka lagi. Ada pala pengecasan 33W dia bagi ya, siap-siap ah. Wire USB Type A ke Type C. Alright, ini adalah dia punya telefon dia lah. Macam mana? Okey tak? Okey, aku sudah set up dah dia punya Poco X3 Pro ni. Kita belik-belik dulu dia punya MIUI dia. Nampaknya dia memakai MIUI 12 dan Android 11. Kat sini nampaklah 6GB dan dia punya about lah. Okey, kalau hampa berminat nak beli phone ni, dia dijual dengan dua variasi, iaitu 6GB RAM 128GB storan dalaman dan 8GB RAM 256GB. Okey, sedikit perbandingan dari segi design Poco X3 NFC dan X3 Pro ni. Sebenarnya sama saja tau. Dari segi design belakang dia sedikit kelainan lah. Yang tu sajalah beza dia. Di mana Poco X3 NFC belakang dia tu memang dia licin habis. Manakala kalau Poco X3 Pro pula belakang dia tu di tengah-tengah tu terasa licin. Manakala kiri dan kanan dia tu dia agak macam kasar-kasar sikit dah, macam ala-ala mid-mid gitulah. Dekat sini itu sajalah dia punya perbezaan. Yang lain semua dia sama saja. Bawahnya, atasnya, kirinya, kanannya semua sama sahaja. Kalau dari segi kamera, dia ada perbezaan. Untuk Poco X3 NFC, dia memakai 64MP, manakala Poco X3 Pro pula 48MP. Untuk spefikasi, Poco X3 Pro 48MP main kamera, 8MP ultra wide, 2MP micro dan 2MP depth sensor. Untuk kamera hadapan, dia memakai 20MP. Apapun, jom kita tengok hasil gambar dan video dari Poco X3 Pro ini. Made with bits of real panther, so you know it's good. It's quite pungent. Oh yeah. Stings the nostrils. In a good way. Yeah. Brian, I'm gonna be honest with you, that smells like pure gasoline. 60% of the time, it works. Every time. That doesn't make sense.
Baiklah, untuk skrin Poco X3 Pro pula, bagi aku dari segi warna dia memang terang. Cantik dia punya HDR dia tu, memang cantik lah. Walaupun dia memakai IPS LCD sahajalah. Okey, speaker dia pula stereo, memang jelas lah. Okey, untuk part gaming ni aku memang betul-betul dah. Poco X3 Pro ni aku memang lejam betul-betul lah. Dengan main COD Mobile dan tetapan paling tinggi seboleh-boleh dia. Amat mengejutkan, dia smooth. Serius smooth gila, memang sedap lah. Nak tembak ke, tembakan apa saja, dia punya game dia tu dapat dijalankan dengan baik. Telefon ini juga dia memakai Snapdragon 860. Kemudian ada 120Hz dan paling penting lagi ada 240Hz touch sampling rate. Di mana 240Hz ni kebiasaannya terdapat di telefon flagship atau gaming lah. Even kadang-kadang telefon flagship pun tak ada sampailah 240Hz ni touch sampling rate ni. Memang setiap terlibatkan di skrin ni dia dapat respon dengan baik. Setiap hampa slide, setiap hampa corner kiri kanan memang dia sangat-sangat cepat dia respon dah. Ia taklah jadi isu bila hampa nak tembak lah. Sebagai contoh, rasa macam lembab lah, rasa macam dia aku dah tembak ni kenapa dia lambat respon. Dia tak rasa lah. Tak ada isu lah untuk Poco X3 Pro ni. Jadi kalau hampa ni jenis Pro ni pun akan jadi lebih Pro lah. Untuk suhu pula paling maksimum di hadapan 45 Celsius. Untuk belakang pula paling panas pun sekitar 43.6 Celsius. Untuk gaming test lupa nak bagi tahu, aku test ni selama 30 minit dengan setting paling tertinggi yang boleh. Jadi first impression aku memang wow, memang puas lah. Okey, itu sajalah video kita untuk hari ini. Pertama sekali aku nak minta maaf sebab aku ni jarang buat video atau balas komen hampa semualah. Sebenarnya aku agak busy teruk lah. Yalah, sekarang ni sektor ekonomi dah pulih dah. Aku pun dah start study dan sambil buat kerja. Jadi tengah malam je lah aku boleh buat video lah. InsyaAllah nanti aku akan cari masa balik untuk buat video. Apapun, kalau hampa ada soalan macam biasalah, abang komen lah kat ruang komen di bawah ini. Aku kalau feel free aku akan balas lah. Apapun, kita akan jumpa lagi pada video akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye.